Uh, untuk pagi ini uh, satu topik baru iaitu evolusi atmosfera. Atmosfera bermula 5 bilion tahun dahulu uh, merupakan sebuah sesuatu perisai yang sangat penting uh, menapis huh, dan melindungi bumi daripada uh, berbagai uh, sinaran yang berbahaya. Satu ialah angin suria. Angin suria itu mem mengebomkan banyak partikel-partikel seperti proton uh, uh, ion dan sebagainya ke angkasa dan juga sebahagian itu masuk ke dalam bumi kemudian bahangan kosmik dari planet lain dan juga yang sangat penting UVABC uh, kita akan meneliti dengan lebih dalam ha, dalam kuliah akan datang dan selain itu bahangan X dan gamma yang juga berbahaya. Atmosfera itu nampak sangat besar dan tebal. Ha, kalau kita lihat di sini, kalau kita pandang dari bawah ke atas 480 km, ha, uh, luas atmosfera. So, kalau kita lihat 480 km memang sangat tebal. Ha, kita rasa, tetapi sebenarnya kalau kita lihat dari perspektif yang lain, dia sebenarnya kalau kita berada dalam sebuah kapal angkasa kita lihat ke bumi, you tak nampak atmosfera, you nampak planet saja. Ya, sebenarnya dia benda macam begini, mana ada atmosfera? Ya, dalam case begini kita boleh bayangkan ya, bahawa kita beli macam limau ataupun Uh, boa dan sebagainya Kita balut dia dengan plastik kan Yang plastik itulah ketebalan atmosfera Jadi sebenarnya sangat tipis lah itu atmosfera ha? Merupakan sesuatu yang uh, sangat halus Dan juga mudah ha? dirosakkan ataupun dimusnahkan So kita harus beri perhatian ha? kepada atmosfera Dan memang ada banyak fungsi ha? dalam atmosfera Yang saya akan bincangkan lah ha? kalau kita berada dalam bulan pun kita nampak tak nampak atmosfera ha digelap saja banyak fungsi ya, atmosfera itu salah satu adalah uh, untuk menghasilkan proses pemanasan hijau iaitu kesan rumah hijau yang sangat penting saya akan huraikan secara mendalam lapisan-lapisan uh, itu melindungi kita daripada sinaran berbahaya seperti mana saya uh, telah katakan tadi Menyerap, menyerap dan memantul cahaya matahari Juga sesuatu fungsi yang sangat penting Kalau tidak ada atmosfera memang Perkara itu tidak berlaku Atmosfera menjalankan tugas Seimbangkan gas-gas dalam atmosfera Dan kita tahu gas itu memang sangat penting ha, Untuk hidupan uh, Manusia juga ya. Kalau tidak ada gas yang seimbang kita akan menghadapi masalah menghasilkan fenomena dan unsur cuaca ha? semua awan, angin, hujan, salji, uh, tekanan angin semua ini berlaku ha, dalam atmosfera. Tanpa atmosfera semua unsur iklim itu tidak ada. Menghasilkan warna mungkin ha? bagi orang yang biasa kita lihat tak tidak memikirkan tentang kepentingan warna. Tetapi ada setengah kawan kita tidak bernasib baik, tidak boleh nampak warna. Jadi, bayangkan sekarang kita guna TV tanpa warna hitam putih. Macam P. Ramli punya wayang. Ha? Kemudian, kita pakai handphone tak ada warna. Smartphone tak ada warna. Macam mana? Ha? Kan? So, memang kalau kita tidak ada warna, memang sangat sangat teruk kan? Uh, pengangkutan utara juga diberlaku dia dalam atmosfera. Uh, penjelajahan angkasa astronomi juga amat bergantung kepada atmosfera. Uh, signal radio, TV, satelit, radar semua menggunakan atmosfera untuk disebarkan. Tanpa atmosfera, memang kita tidak boleh hantar banyak daripada signal. Uh, menyerak dan menyerap bahan-bahan pencemaran udara. Atmosfera itu berupaya pencemaran dari satu kawasan boleh disebarkan uh, ke tempat lain uh, supaya dia tidak tertumpu dalam satu kawasan tertentu dan ada kalanya baik, ada kalanya buruk. Baik untuk uh, negara yang menghasilkan pencemaran tetapi buruk untuk jiran dia sebab penyebaran itu membawa bahan buruk itu uh, bahan pencemaran kepada jiran-jiran. Tak, tak perlu saya sebut uh, siapa jiran-jiran itu, semua orang sudah tahu eh uh, menjana tenaga suria, tenaga angin dan semua itu juga dalam atmosfera. Uh, atmosfera mempunyai memainkan peranan dan uh, akhir sekali uh, juga ada juga tidak baik dia uh, merupakan medium perebakan uh, uh, penyakit tentang uh, kesan rumah hijau ini. Gambar raja itu sudah semua orang kenal kan ha. Uh, Bagaimana sinaran matahari, bahangan matahari uh, dipancah masuk pada waktu siang, diserap oleh atmosfera, diserap oleh bumi Dan pada waktu malam, uh, bahangan bumi keluar kan So, ini kita kenali sebagai kesan rumah hijau Semula jadi, tanpa manusia pun sudah ada kan Proses itu sangat penting, sebab apa? Sebab dengan proses ini dia dapat memanaskan udara, suhu dan sebagainya dalam seluruh bumi menyebabkan bumi itu tidak terlampau panas, tidak terlampau sejuk sebab ada proses pemanasan ini. Jika siang akan menjadi terlampau panas sebab tidak ada atmosfera untuk melindungi, menyerap sebahagian daripada cahaya, tidak ada awan kan boleh jadi uh, meningkat sampai mungkin 100 darjah Celsius pun boleh. Aa, dalam gurun lah, lebih kurang dalam gurun lah bayangkan, setiap hari di Malaysia itu macam dalam gurun ha? Malaysia itu walaupun kita dekat sekali dengan Katolisiwa sepatutnya panas sekali sebab Katolisiwa dia bujur kan dia dekat dengan matahari dan kita dapat cahaya dari tegak di atas tapi kita, suhu kita hanya 30 darjah tak sampai 35 darjah celsius pada waktu petang pun Berbanding dengan Arab Saudi ataupun Gurun Sahara yang lebih jauh ke utara 30 darjah Celsius uh, 30, 30 darjah garis lintang utara tetapi uh, di kawasan itu sangat panas sebab di apa tidak ada uh, pencemaran dia tidak ada awan so di kawasan Gurun itu suhu boleh meningkat 50 60 darjah Celsius sebab tidak ada apa yang kita panggil teduhan. So, sangat penting, waktu malam juga akan menjadi sangat sejuk sebab tidak ada bahan-bahan untuk menahan bahangan bumi daripada keluar. Okay? So, semua bahangan bumi keluar, lepas saja, sangat sejuk waktu malam. Mungkin kadang-kadang boleh jatuh ha, sampai 5 darjah, 6 darjah macam itu. So, nasib baik adanya atmosfera. Menyebabkan purata suhu bumi sekarang adalah 15. Tetapi kalau tidak ada atmosfera, suhu kita akan jatuh menjadi tolak 18. Sekarang 15 sebab ada atmosfera. Kalau tidak ada atmosfera, dia boleh jatuh purata dia tolak 18. Maka dalam suhu sebegini, saya rasa tidak begitu sesuai untuk kehidupan. Ha? Manusia bolehlah, kita boleh ha, men mengadakan pemanasan dan berbagai-bagai teknologi tetapi untuk hidupan lain ha, haiwan dan sebagainya banyak akan pupus dalam keadaan begini. So, Kesan rumah hijau itu sebenarnya ialah satu proses yang sangat penting untuk menyeimbangkan suhu bumi. So, waktu siang, sinaran matahari masuk, ada setengah di pantu keluar. Waktu malam, bahagian bumi yang biru itu akan keluar. Ha? Tetapi ada setengah juga tidak keluar disebabkan diserap oleh atmosfera. Atmosfera sangat penting ha? menyeimbangkan suhu ha? bumi dan atmosfera. Tetapi seringkali kita dengar dan kita ada tanggapan silap tentang kesan rumah hijau sebagai satu proses yang menyebabkan pemanasan global betul kan? Ya. tetapi sebenarnya kita kena besarkan kesan rumah hijau semula jadi daripada kesan rumah hijau tiruan. Yang menyebabkan pemanasan global itu ialah kesan rumah hijau tiruan. Tiruan ialah perkara ataupun proses yang telah diwujudkan ataupun disebabkan oleh manusia manusia menggunakan bahan api fosil, membakar hutan, menggunakan banyak bahan-bahan yang kotor, menghasilkan gas-gas CFC dan sebagainya yang juga menyerap haba, menyebabkan kesan rumah hijau itu menjadi terlampau, memperbesarkan kesan rumah hijau daripada semula jadi. So itu kita panggil kesan rumah hijau tiruan. Gas-gas rumah hijau terdapat ha secara semula jadi juga dalam atmosfera. Ah uh, so waktu siang gas-gas rumah hijau menyerap ha uh, pancaran matahari menyebabkan suhu bumi dan juga suhu uh, atmosfera itu naik. Tetapi waktu malam itu uh, kepanasan itu keluar. Ha itu semua itu saya sudah terangkan. Ah uh, Bahaya ni ialah kesan rumah hijau itu akibat daripada aktiviti manusia uh, yang menjadi melampau, gas-gas rumah hijau sudah tambah dengan banyak. Uh, mungkin 10 kali ganda berbanding dengan keadaan semula jadi, khususnya karbon dioxide. Dan dengan itu, gas-gas uh, itu berupaya menyerap lebih banyak suhu, uh, lebih banyak tenaga matahari menyebabkan suhu menjadi sangat panas sebab Pemanasan global itu disebabkan oleh tambahnya gas-gas rumah hijau dalam atmosfera. Dan penambahan ini menyebabkan penyerapan juga tambah. Penyerapan tambah itu menyebabkan suhu naik. Suhu seluruh dunia itu naik. So pada waktu siang lebih panas, waktu malam pun juga lebih panas. Ya, eh? sebab ada bahan-bahan kotor ini. Okay. Setengah fakta tentang pemanasan global semula jadi. Itu tadi saya kata sebelum ada manusia, semua benda itu sudah ada. Letupan gunung berapi, pendabungan bunga-bunga sudah ada, habuk-habuk dari gurun pun sudah ada. Gunung berapi pun sudah ada lawa, kebakaran hutan spontan pun berlaku pada musim uh, kemarau. Jadi manusia belum ada semua benda itu sudah ada. Pencemaran pun sudah ada menyebabkan bahan-bahan itu sudah ada menyebabkan suhu diserap dan suhu bumi menjadi panas. Tetapi semua sumber-sumber pencemaran itu tidak berlaku dalam paras berlebihan, dalam sederhana. So dunia itu kalau kita tidak kacau dia, dia ada banyak proses-proses yang boleh uh, menyeimbangkan keadaan yang melampau. Tapi tambah masuk manusia, manusia menggunakan secara berlebihan, banyak gas-gas ditambah dengan mendadak menyebabkan semua bahan-bahan kotor ini uh, bertambah banyak-banyak kali. Okay. So dengan ada semua bahan ini kita lihat suhu bumi 15 darjah Celsius merupakan suhu yang sesuai untuk kebanyakan hidupan. Okey, itu sedikit sejarah tentang uh, pemanasan global Tiron, okey. Sebenarnya itu bukan satu perkara yang baru. Pada 1896 saintis sudah tahu tentang benda ini, tentang pemanasan global, tentang kesan rumah hijau. Dan teori-teori itu telah disarankan. Amaran telah diberikan. Tetapi manusia itu tidak, tidak hirau. Sebab pada masa itu, 1896 itu mungkin uh, semasa industri, revolusi industri, banyak negara sedang memaju dan mengejar kemajuan, mengejar, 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 mengejar ekonomi, pemanggung untuk pembangunan dan sebagainya. So, Uh, isu yang penting pada masa itu bukan uh, memelihara atmosfera untuk menjaga alam sekitar, tetapi yang penting sekali ialah pembangunan. Ha? Masa itu kebanyakan negara adalah miskin. So, uh, namun demikian, uh, perkara itu sudah menjadi semakin buruk selepas Revolusi industri, industri. Selepas itu banyak mesin-mesin telah direka, banyak penggunaan uh, bahan api fosil. Masa itu sudah ada kereta, kenderaan. Uh, sebelum itu kuda saja kan. Lepas itu bila mesin digunakan, bahan api telah digunakan secara meluas. Dengan itu arang batu, petroleum, gas macam-macam telah digunakan. Dan semua itu bila kita gunakan dia, carbon dioxide dan gas-gas lain akan dihasilkan masuk dalam atmosfera. Dan dia akan menyebabkan pemanasan global warming. So gas rumah hijau itu utama ini semua merupakan gas-gas utama. Banyak sekali ada karbon dioksida. 60% daripada gas rumah hijau ialah karbon dioksida. Uh, kemudian yang lain yang pentingnya nitrous dioxide, uh, ozone, O3, uh, CH4 itu metana uh, dan CFC. Yeah. So nombor dua penting ialah metana. Metana itu banyak datang dari uh, banyak sumber daripada ternakan, daripada penanaman sawah padi, daripada perluputan uh, tumbuh-tumbuhan. So, mitana itu juga sangat penting. Dan kita memberi fokus ha kepada carbon dioxide sebab 60% daripada global warming disebabkan oleh carbon dioxide. Jadi kalau kita menangani isu carbon dioxide, kita boleh boleh selesaikan lebih daripada separuh daripada masalah itu. Sejak 250 tahun dahulu karbon dioksida telah meningkat 25%. Tambah begitu banyak Karbon okay. dioksida ini merupakan satu isu yang yang macam kita katakan uh, pisau yang ada dua tajam, uh, dua hala. Sebab apa? Sebab uh, pada satu masa karbon uh, dioksida itu diserap, diperlukan oleh tumbuhan dalam fotosintesis. So, tumbuhan Hutan itu uh, menyerap karbon dioksida menghasilkan oksigen. Kan? Jadi, dibalanskan. Ha? Tetapi masalah dia ialah apabila manusia menggunakan bahan api fosil banyak karbon dioksida masuk dalam udara dan pada masa yang sama kita menebang hutan. Jadi sumber yang menyerap dia dikurangkan. Katakan sumber sekarang dikurangkan potong-potong pokok lepas itu sini tambah pula. Tambah karbon dioksida, kurangkan sumber dia Ha, macam orang Melayu kata, sudah dijatuh, ditimpa tangga. Dua kali kena. Jadi, masalah menjadi semakin besar disebabkan itu. Kalau kita tanpa menggunakan bahan api fosil, tetapi kita memelihara hutan, hutan itu kita tidak tambah, at least hutan itu boleh menyerap karbon dioksida. Tapi sekarang ini pun sudah semakin kurang. Ha? Jumlah hutan di dunia sejak 1800 sampai sekarang sudah kurang hampir 60-70% hanya setinggal di 30% saja. Ha? Tengoklah negara-negara yang sudah maju itu memang hutan langsung tak ada hutan. Tak payah pergi jauh, pergi Singapura, kita suruh tahu. Ha? Singapura mana ada hutan, semua hutan yang dia ada cuma ditanam saja. Yang ha? Manusia yang tanam pokok-pokok itu. So ini kita kata sebagai bahaya berganda dua. Tambahnya carbon dioxide, kemudian kurangkan sumber dia. Dari sebab dari segi uh, memusnahkan hutan. Okey, kesan rumah hijau kita boleh lihat uh, secara uh, model. Okay? Kenapa kita panggil sebagai kesan ru, uh, rumah hijau? Atau kadang-kadang kita panggil kesan rumah kaca. Sebenarnya atmosfera dalam dunia bertindak seperti rumah kaca tadi di atas. Yang di atas itu uh, di Malaysia kita tidak ada. Rumah hijau itu. Kenapa tidak ada? Sebab kita tidak ada musim sejuk lah. Tak ada musim sejuk, tidak perlu ada rumah kaca. Rumah kaca ialah untuk melindungi uh, tumbuh-tumbuhan semasa musim sejuk. Macam kawan saya, uh, Dr. Merrow, uh, dari UK. Selalu dia datang, kita ada penyelidikan bersama. Dia datang ke Malaysia, dia sentiasa curi-curi. Dia ambil pokok-pokok uh, atau bunga-bunga yang dia sangat suka. Macam bougainvillea macam uh, bunga ros, uh, bunga-bunga tempatan tu semua dia sangat suka dia bawa balik. Masa dia bawa balik tu uh, dia tanam pada musim panas, okeylah. Ha? Bogan bila semua itu hidup. Lepas tu musim sejuk, dia akan mati. So, musim sejuk, dia ambil pasu itu masuk dalam rumah kaca. So, dalam rumah kaca itu, dia boleh mengawal suhu. Sebab dia ada heater dalam situ. Ha. So, dalam itu, dia masih mengekalkan suasana macam uh, iklim tropika. So musim sejuk pokok-pokok dia masuk dalam rumah. Okay, tapi di seluruh dunia atmosfera bertindak seperti rumah kaca. Kalau tidak ada atmosfera kita rasa sejuk macam di luar rumah kaca. Tapi adanya atmosfera kita rasa panas macam dalam rumah kaca. Sebab itu kita panggil ini sebagai kesan rumah hijau atau rumah kaca. Itu huraian dia. Ha? Di mana sinaran matahari masuk, kemudian diserap ha, dalam rumah kaca. Kemudian rumah kaca itu ialah terdiri daripada kaca satu hala saja. Boleh membenarkan sinaran masuk diserap, tetapi tidak membenarkan sinaran keluar. So, dia boleh mengekalkan keadaan panas. Begitu juga atmosfera kita. Banyak sinaran matahari masuk diserap, tetapi membenarkan sedikit keluar saja. Begitu juga pada waktu malam, apabila... Tenaga daripada bumi itu mau keluar banyak bahan-bahan kotor itu menyekat, ha? tidak dapat keluar. So malam pun panas, siang pun panas, ha? menyebabkan pemanasan. Okey uh, tadi itu ialah fungsi atmosfera sebagai uh, kesan rumah hijau untuk memanaskan. Nomor dua, atmosfera bertindak seperti uh, melindungi hidupan daripada bahangan berbahaya. Kalau kita lihat atmosfera itu daripada troposfera di bawah sekali sampai eksosfera. Tiap-tiap satu lapisan menjalankan fungsi. Di dalam ionosfera, ha, gamma rays dengan X-ray semua diserap, so tidak ada gamma rays, X-ray itu masuk ke bawah. Kemudian dalam mesosfera, aa, sebahagian daripada ultraviolet diserap, masuk sampai stratosfera atau ozonosfera ke semua daripada aa, ultraviolet ABC akan diserap. Itu dalam keadaan semula jadi. Tetapi manusia dikacau. kacau. Manusia menggunakan CFC, menggunakan klorin. Klorin itu masuk dalam satu sfera. Makan, itu ozon. Menyebabkan ozon itu musnah. Dimusnahkan. Ha? Dan nanti kuliah pada hari Kamis, kena fokus ha? ke dalam ozon ini. So, menyebabkan ozon itu tidak ada dalam ozonosfera. Bila ozon tak ada, bahan-bahan ultraviolet masuk. Ah Itu sudah jadi satu Masalah yang teruk sekali dan mengancam manusia dan pada hari ini berjuta-juta orang mengidap penyakit kanser kulit disebabkan terdedah kepada sinaran matahari yang berlebihan. Tapi nasib baik bukan orang di Malaysia. Orang di Malaysia kita tak suka jemur badan seperti orang putih ya. Orang putih dia tidak terdedah matahari, so dia datang ke negara yang tropika dia suka jemur badan dan mereka itulah mengidap banyak sekali di Australia. Hmm. Dia suka sukan laut. Ha? Bila sukan laut, jadi terdedah kepada cahaya. So, dia punya kemungkinan besar untuk mengidap penyakit ini. So, sangat penting ialah bertindak sebagai satu perisai. Emosera juga menyerap, menyerap dan memantul cahaya. Dan dalam kuliah yang lepas, kita telah melihatkan proses serakan, proses pantulan dan proses serapan. Ketiga-tiga sangat penting dalam atmosfera. Sebab menyerap itu memanaskan, menyerap itu menyeimbangkan cahaya dan juga memantul itu mengurangkan kepanasan. Dan proses ataupun sumber yang menjalankan proses Menyerap, menyerap, memantul itu kebanyakan terdiri daripada awan. So dengan itu kita akan lihat fungsi-fungsi awan. Awan itu merupakan sesuatu perkara yang uh, memang kita sudah tahu. Huh? Dan uh, kita sering sekali ada nampak di Malaysia tetapi kita tidak fikirkan apa fungsi dia. Kita cuma tahu mungkin fungsi memberikan hujan saja kan. Tapi selain daripada itu ada fungsi yang lain. Ha, Pemanasan kesan rumah hijau dia juga menjalankan sebahagian daripada penyerapan, melindungi bumi daripada suhu yang melampau. Ha, tadi saya sudah katakan kawasan Katolik Suhu ada banyak awan sebab itu tidak panas. Kalau tak ada awan di gurun macam di gurun sangat sangat panas pada waktu siang, sangat sejuk pada waktu malam. Waktu malam juga tak ada awan semua lep, bahangan bumi akan lepas, tapi di kawasan uh, tropika dia tidak begini sebab ada banyak awan. Melindungi bumi daripada bahangan berbahaya, juga boleh menapis uh, sedikit daripada bahangan UVA, ha. Uh, uh, menjalankan tugas menyerap, menyerap memantul cahaya, menghasilkan air tawar, hujan, ha, uh, salji, seimbangkan suhu, uh, juga menghasilkan unsur cuaca seperti kilat dan guruh. Awan sendiri juga ialah unsur cuaca ia juga medium untuk pemindahan haba misalnya bila uh, sejatan berlaku dalam satu kawasan sana haba dari kawasan sana diserap naik ke atas kemudian bila awan itu ditiupkan angin kemudian hujan turun di sana haba itu dipindah ke sana ha sebab sejatan itu ada haba ha? haba itu bila hujan turun akan pindah ke tempat lain so dia menjalankan proses pemindahan haba dan awan itu juga ialah satu tanda untuk cuaca bagi ramalan. Kalau langit itu cerah tidak ada awan cuaca adalah baik. Tapi kalau ada awan itu ialah satu tanda bahawa cuaca akan menjadi semakin buruk. Sebab awan akan membawa ribut, membawa hujan, membawa siklon dan sebagainya. Ha? Tanpa awan adalah bagus, tetapi tak bagus sekarang untuk Selangor. Tak ada hujan, tak ada air. Semua orang tahu sekarang Selangor catuan air sudah berlaku, krisis air sudah berlaku. Dan setiap hari semua orang di Selangor ha, uh, mengharap-harapkan hujan turun. Fungsi nombor empat, atmosfera menyeimbangkan gas-gas ha, untuk yang penting sekali untuk hidupan ha, termasuk manusia. Dan juga gas-gas adalah sangat penting untuk berbagai proses hayat utama ni ialah fotosintesis. Fotosintesis perlukan karbon dioksida. sedangkan proses pernafasan kita perlukan oksigen. Tapi dalam atmosfera kandungan gas-gas adalah seperti begini. Banyak sekali nitrogen, 78% adalah nitrogen, oksigen 20 hampir 21%. Kemudian diikuti oleh yang lain. Hanya karbon dioksida hanya duduki tempat nombor 4 saja. Tetapi semakin penting carbon dioxide itu penting bukan dari segi kebaikan tetapi penting dari segi keburukan sebab semakin naik. Nah, ini ialah angka 367 yang mungkin 10 tahun dahulu Sekarang sudah melebihi 400. Ha? Million, parts per million itu, PPM itu bahagian sejuta. Maksud dia dalam satu juta molekul, berapa molekul oksigen, berapa molekul carbon dioxide. Okay. Kita lihat Sebelum revolusi industri, 250 saja. Bahagian sejuta. Dalam tahun 1750. Sebelum revolusi industri. Selepas revolusi industri, apabila manusia sudah mula menggunakan bahan-bahan api fosil, banyak karbon dioksida telah naik. Ha, sampai hari ini, sudah 400 lebih sudah lebih daripada 400 dan angka yang dianggap oleh ahli-ahli saintis sebagai satu angka yang merbahaya membawa banyak bencana ialah berapa? Siapa tahu? Apakah angka jumlah karbon dalam atmosfera yang dianggap oleh ahli saintis sebagai paras bukan berbahaya memudaratkan <laughs> kalau saya boleh katakan. Ha? 500. Ha? Angka 500 dianggap sebagai ha, paras Apabila kita melebihi 500 itu, akan membawa banyak bencana dan juga mungkin akan ha, uh, masalah besar akan berlaku. Kan. Suhu akan naik 5 darjah Celsius kalau mencelah ha, 500. Okey, itulah kandungan nombor lima atmosfera juga bertindak untuk menghasilkan berbagai sumber-sumber unsur-unsur iklim. Semua ini. Ha? Unsur iklim, awan, suhu, angin, tekanan, lembapan, kerpasan, kabus, jerubu, ribut dan lain-lain. Semua itu adalah disebabkan adanya atmosfera. Tak ada atmosfera ini semua tak ada. Dan semua itu sangat penting. Sebab setengah daripada dia adalah sumber macam air. Ha? Hujan, sumber kan? Angin juga sumber tenaga. Bahangan juga sumber tenaga. Kemudian, setengah daripadanya adalah bencana. Jadi, unsur-unsur cuaca dan iklim itu bukan semua baik. Ada juga yang buruk. Membawa bencana, banjir, siklon, macam-macam. Inilah sebahagian daripada unsur cuaca yang dapat ditunjukkan dalam Uh, gambar raja okay? menghasilkan warna kan warna ha? dunia kita betapa cantik indah disebabkan ada warna kalau tak ada hitam putih ha? uh, memang sangat teruk ha? anjing itu tak boleh nampak warna dia nampak hitam putih saja. Ha? sebab itu dia dia selalu akan mengejar orang yang uh, berkulit gelap sikit sebab dia hanya boleh tengok hitam putih saja ok ha? It's, it's, it's true. Huh? The dogs always chase people with dark skin. Warna memang sesuatu huh? yang sangat cantik. Uh, kemudian uh, kita lihat ada beberapa cara untuk mengkaji atmosfera. Okay? Uh, satu ialah mengkaji dengan melihat kandungan dia. Nombor dua ialah mengkaji dengan melihat emu, uh, suhu dia. Uh, kemudian fungsi. Fungsi kita sudah bincangkan. Ha? Kita lihat satu dan dua itu. Ha? Bagaimana kita meneliti atmosfera dengan lihat kandungan. Ini ialah gambar yang diambil oleh uh, astronot. Kita lihat sebahagian daripada atmosfera. Yang atas sekali ialah stratosfera. Di sini dapat ozon. Di sini stratosfera bawah uh, sempadan dengan uh, troposfera. Ini tropopos. Tropopos ialah sempadan antara stratosfera dengan troposfera di bawah. Kita lihat ah, awan cumulonimbus yang besar itu ha, ah, di tengah-tengah gambar raja hampir-hampir mencelah masuk dalam atas troposfera. Begitu tinggi dia. Kadang-kadang ha, ah, sampai 80 km ha, ah, awan itu boleh meningkat. Ha, ah, itu juga ialah gambar menunjukkan bahagian atas 100 sfera daripada space shuttle sekarang saya mahu huraikan sesuatu perkara tentang atmosfera pada masa dahulu sebelum kita ada kapal angkasa dan sebagainya, kita ada balon saja. jadi ahli-ahli saintis menggunakan balon untuk membuat catatan rekod dan sebagainya, so hantar orang naik ke atas dengan semua peralatan untuk catat rekod so saya mahu huraikan jatuhan bebas ha, daripada balon yang dilakukan oleh seorang saintis Kitinja. Nama dia Kitinja dalam tahun 61. 61 belum lahir lagi semua orang. Ha. Saya baru tahun uh, satu, darjah satu. Standard one. <laughs> Okey. Kitinja pada tahun itu naik balon. Ha. Kemudian naik balon itu dia pakai Uh, pakaian astronot lah sebab sangat sejuk kan Dia ada oksigen dan sebagainya Kemudian ahli-ahli uh, kaji iklim Memasang banyak peralatan uh, Ada jangka suhu, jangka uh, tekanan, angin Macam-macam dalam badan dia Supaya uh, direkodkan uh, perbezaan semakin dia naik So dia pun naik balloon uh, Balloon itu naik uh, Sebelum itu dia naik sampai paras yang tinggi Haa uh, masuk dalam satu sfera. Okey. Bila masuk dalam satu sfera, hampir uh, lebih kurang 31,000 meter atau 31 kilometer. Ha? Huh? Dia tengok. Kemudian, dia lompat keluar dari balon. Okay. Dia ada parachute lah. Jangan bimbang dia, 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 dia lompat keluar. Bila lompat keluar itu, sekejap saja dia pusing. Tengok, wah, balon sudah Berkilometer jauh Macam sekarang jatuh Keluar saja Pusing Wah sudah jauh Sebab itu dia jatuh sangat cepat ha? Kita panggil ini sebagai free fall okay. Tetapi uh, Kilometer sejam ha, 998 kilometer sejam Laju dia jatuh ha? Tetapi baju dia tidak berkibar Macam kalau kita guna motor ha, Sikit saja baju kita berkibar kan, kan? Dulu saya ada kawan tak tahulah dia mungkin belajar sampai sudah uh, sakit jiwa sikitlah. Setiap kali ada convocation lah, convocation, dia pinjam jubah, dia pas, dia pakai jubah, dia guna motor, dia meronda dalam USM. Then jubah dia akan berkibar. Dia, I'm Superman. Kasihan dia. Ha, kawan saya, su dia sudah bersara. <coughs> Memang dia, dia suka buat macam gini. So berkibar macam tu. Kenapa baju ketiga tidak berkibar? Sedangkan sangat laju. 998 km sejam. Ini 10 km sejam sudah berkibar ha? macam Superman. Ini langsung tak bergerak. Sikit pun tak bergerak. Kenapa? Sebab dalam situ space, angkasa. Langsung tidak ada halangan, tidak ada molekul udara, tidak ada serp, serpihan zarah, tidak ada pencemaran, tidak ada titisan, tidak ada awan, apapun tak ada kosong kosong dalam space itu kosong. So bila baju kita berkibas sebab ada geseran, ada geseran baru baju kita boleh kibas cepat. Tapi dalam space itu tidak tidak ada geseran, dia terus jatuh saja. Okay. Kemudian dia sekejap saja jatuh, sudah sampai 15km, sudah masuk troposfera atas di bawah sana. Then, dia punya kelajuan sudah jatuh sampai 400km sejam. Eh, kenapa? Bukan semakin jatuh semakin cepat kan? Patutnya semakin cepat, tetapi semakin kurang laju. Sebab apa? Sebab bila masuk dalam hampir troposfera, udara sudah tumpat sudah ada molekul udara, sudah ada bahan pencemaran dan bahan-bahan itu terapung-apung dalam udara itu boleh macam menyokong ha badan a ha, tikitinja macam kita jatuh dari udara masuk dalam swimming pool swimming pool ada air kan so bila kita lompat ke dalam air itu akan ha menyokong ataupun ha support kita so dia macam gitulah bila dari space itu jatuh dalam atmosfera, atmosfera ma macam ada bahan-bahan yang boleh menyokong badan kita. So, kurang laju dia. Baju pun sudah mula berkibar. Sebab ada rintangan, ada geseran. Kemudian jatuh lagi sampai 10 km tinggi. Halaju sudah kurang sampai 200 km sejam. Sudah tiba ke velocity terminal. Maksud dia, ini ialah tipu ratakan tak boleh jatuh lagi dia punya velocity. So, baju sekarang dia macam Superman dah. Ha? Sebab ada bahan, banyak bahan-bahan yang kotor di bawah. Then, jatuh lagi sampai 5,500 meter, dia buka parachute dia. Okay? Masih 200 km sejam. Sebab apa? Sebab sudah sampai ke uh, velocity terminal. Kemudian sampai ke bumi, Seluruh jatuhan itu 13 minit 35 saat saja Begitu cepat ha, Jatuh 31 kilometer dari atas Hanya memerlukan 13 minit 35 saat saja ha, Tetapi jatuhan bebas dalam suatu sfera Dalam ha, uh, angkasa itu hanya 4 minit saja Iaitu di bahagian balon itu sampai ke Sempadan antara stratosfera dengan troposfera. Hanya 4 minit 25 saat. Cepat. Ha? <tuh> Okey. Uh, itu peristiwa uh, sedikit tentang jatuhan bebas. Kemudian kita lihat uh, sekarang. Komposisi atmosfera. Bagaimana kita boleh kaji atmosfera. Ialah dengan meneliti komposisi dia. Untuk. Bahagian atas sekali atmosfera kita panggil ini sebagai heterosfera, uh, juga dikenali sebagai termosfera, merupakan bahagian luar gas-gas itu adalah tidak sekata dan tidak bercampur. Ha? Uh, ada pisahan hidrogen dengan helium ada dua lapisan yang tertentu di atas oksigen dan nitrogen sebagai lapisan bawah gas tidak bercampur. Lapisan atas itu hidrogen, ha? kemudian helium. Kemudian oksigen, nitrogen di bawah. Okay, itu rata ciri untuk atmosfera atas. Kemudian uh, bawah sekali kita dapat homosfera. Homosfera ada tiga lapisan: uh, misosfera, stratosfera dan troposfera. Dan di situ kita tahu gas-gas sudah -gas bercampur. Ha? Kecuali ozon saja dalam stratosfera. Kebanyakan ha? tidak ada gas lain. Yang lain itu sudah semua bercampur hampir 99.999 daripada atmosfera adalah terdapat di atmosfera bawah. Bahagian atas itu tipis saja. Kepadatan udara dalam atmosfera. Semakin tinggi, semakin kurang padat. Semakin bawah, semakin padat. Okey? Kan-kan kita pernah fikirkan, ya? Ha? Uh, Kenapa bila kita naik ke atas gunung, sepatutnya lebih panas tetapi lebih sejuk. Betul kan? Ha? Bila mendaki bukit, kita sebenarnya lebih dekat matahari. Betul kan? Kalau kita mendekati sumber yang panas, patut lebih panas tetapi sekarang semakin sejuk. Kenapa? Ha. Siapa tahu? Sebab sebab ketumpatan udara itu kurang. Lihat di bawah ini, okay, ini semua bahan-bahan berupaya menyerap cahaya. Satu bahan menyerap satu kalori katanya. Ini ada satu juta. So, jumlah kalori yang diserap di sini satu juta kalori. Satu juta kalori. Tapi di sini ada sepuluh saja. Sepuluh kalori saja. Sejuklah. Ha. So, se sebab apa? Sebab walaupun kita lebih dekat dengan cahaya, tetapi uh, sebab tidak ada bahan untuk menyerap cahaya, jadi kita rasa sejuk. Ha? Di sini, ha? walaupun jauh, ada banyak bahan menyerap cahaya. Okay? Saya pernah mendarat tiga kali dah. Ha? Okay. Mungkin ada saudara-saudari ada peluang untuk ha? mendakit mendaki. Saya, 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 saya tahu lah ha? Encik Syafiq sedang merancangkan. Tapi mendarat Gunung Kinabalu kena fit lah. Ha? Kena, kena sehat dan fit lah. Kalau tidak tak boleh naik. Okey, ha? gas-gas dalam atmosfera ini kita telah menelitikan. Tapi sekarang ada pelombongan gas, tahu kita ada lombong biji timah, lombong emas dan sebagainya. Tapi dalam ada dunia ada juga kilang ataupun syarikat-syarikat yang melombong gas. Sebab kita perlukan gas, macam oksigen, nak untuk welding, welding itu, nak untuk industri. Dan ada banyak gas lagi yang boleh kita guna argon diextract untuk digunakan untuk suhu yang sangat rendah dan kita ada setengah gas neon untuk lampu hang macam-macam nah. Ha. Okey, uh, mengkaji atmosfera dari segi suhu last kali kita lihat uh, mula dengan termosfera suhu naik dengan pesat ha, dari mesosfera sampai 1200 darjah Celsius dekat termosfera. Ah uh, itu sempadan dia. Tempat itu agak panas lah kan. Mesosfera tengah-tengah tetapi suhu dia sejuk. Tolak 90 darjah. di bawah sana ada awan ha, noctilucent ini sebenarnya itu cahaya bukan buka, bukan awan sebenarnya. Okay. Ciri-ciri itu saya harap anda boleh telitikan semasa ha, ambil kuliah dan saya pun sudah letakkan dua kuliah untuk minggu ini ke dalam dropbox. Ha. Sila ambil ha. semalam. Saya suruh buat semalam. Suatu sfera ialah satu sfera yang sangat penting. Ha, kita panggil itu sebagai ozonosfera sebab mengandungi banyak ozon dan itulah lapisan yang menyerap ha, ultraviolet ABC. Dalam kuliah, dalam hari Kamis saya akan beri tumpuan kepada ini. Troposfera ialah lapisan atmosfera bawah sekali. Kebanyakan aktiviti manusia berlaku di situ. Okay? Dia merupakan uh, lapisan atmosfera yang suhu dia sesuai sekali untuk hidupan. Okay? Tetapi di, di troposfera itu, di katulisiwa dengan uh, kutub itu dia punya ketebalan berbeza sedikit. Ya? Di katulisiwa tebal troposfera ialah 18 kilometer, tapi di kutub ha, itu hanya 8 saja. Di garis lintang tengah 12. Kenapa begini? Disebabkan oleh ha, ketumpatan dan juga kepanasan. Sebab di kawasan kutub itu udara sejuk, udara sejuk itu tenggelam kan. Ah, tapi di kawasan katulistiwa udara panas, udara panas tu naik, dia mengembang. Sebab itu dia lebih tinggi. Ha? Sebab itu juga uh, kemung kemungkinan untuk dapat penyakit uh, kulit, uh, itu kanser kulit disebabkan oleh pan bakar matahari di kawasan kutub itu lebih tinggi sikit. Sebab dia sangat tipis. <coughs> Okey, atmosfera dengan iklim Apakah kaitan atmosfera dengan iklim? <tuh> Saya rumuskan ada empat gambaraja di situ. Di sebelah sana, greenhouse effect, kesan rumah hijau. Saya sudah terangkan betapa pentingnya atmosfera itu memanaskan udara, menyebabkan suhu yang sesuai untuk hidupan dan untuk proses-proses semula jadi sebelah kanan ada sistem iklim sistem iklim itu kita lihat atmosfera menjalankan banyak peranan yang sangat penting untuk menghasilkan awan, hujan, angin dan juga di kawasan arus, arus lautan ada pemindahan haba Sistem-sistem so, iklim juga disebabkan oleh ada atmosfera. Atmosfera itu ialah tempat di mana sistem-sistem itu bergerak. Kemudian kita lihat di, di bawah uh, greenhouse effect itu adanya kitaran hidrologi. Kitaran hidrologi itu ialah kitaran air. Kitaran air juga sangat penting dan berlaku dalam atmosfera. Kalau tidak ada atmosfera, kitaran itu tidak boleh berlaku. Sebab itu kita dapat awan, ada sejatan. So, kita dapat air tawar disebabkan ha, dalam kitaran itu dan air itu bergerak dalam daratan. Sebelah sini pula, membayangkan angin. Angin itu adalah sesuatu fenomena yang sangat penting untuk menyejukkan kawasan panas dan juga membawa haba dari kawasan panas ke sejuk. Sebab dalam dunia itu ada angin panas, angin sejuk. Ada dua. Ha? So kita akan meneliti secara mendalam ha? uh, Satu kuliah fokus kepada angin So berdasarkan kepada semua unsur-unsur yang kita lihat di sini Kita boleh dapat berbagai jenis iklim di dunia Iklim tropika yang uh, iklim gurun Yang merah itu iklim gurun Kemudian kita ada iklim uh, katulisio yang biru Bermacam-macam. Ha? Kita akan memberi satu lagi kuliah berfokus kepada bagaimana kita mengklaskan iklim. So, atmosfera memang menentukan dan juga memainkan peranan yang sangat penting untuk menentukan jenis-jenis iklim ini. Okey? Kuliah itu berhenti di situ. Tetapi uh, sebelum itu, saya mau mengingatkan sebab semasa kita pergi ke kajian luar uh, Sabtu ini, kita juga ada menjalankan sedikit kajian dan juga perbincangan. Itu ialah pokoknya. Ha, sebab kita melawat Taman Negara Pulau Pinang, maka saya mau kaitkan ha, Taman Negara Pulau Pinang itu hutan dengan iklim. Bagaimana hutan itu berbeza iklim dia daripada bandar. Dan apakah sebab-sebabnya iklim mikro di hutan tidak sama seperti di kawasan bandar. Apakah faktor-faktor dan proses-proses yang penting ha dalam hutan itu. Saya bagi satu minit untuk ha, anda saling. Tak payah saling sebab surat ada dalam dropbox. Ha? Ini adalah untuk minggu uh, tutorial 4 untuk minggu 6. Ha? Iaitu berfokus, berfokus kepada kuliah hari ini. Kita bincangkan benda itu. Ha? Dan tamatnya kuliah untuk hari ini. Dan kita jumpa pada hari Kamis.